Bismillahirrahmanirrahim. Sidang penonton di rumah, muslimin muslimat, jamaah Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita berpeluang untuk siri yang kedua tentang adab-adab ziarah rumah orang lain ataupun memasuki rumah yang bukan ada penghuninya. Muslimin muslimat sidang jamaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Fenomena di tengah masyarakat kita pada hari ini masih sering kita saksikan perbuatan salah yang telah dianggap lumrah, biasa ataupun normal tadi. Ataupun pergaulan bebas dan perbuatan berbahaya yang dianggap biasa. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqrabuz zina", janganlah kamu menghampiri zina tadi. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum." Kedua-dua inilah merupakan larangan, bererti haram. Haram kamu menghampiri zina ataupun perbuatan-perbuatan yang boleh menjurus ke arah zina atau perbuatan maksiat. Begitu juga pergaulan bebas dan perbuatan berbahaya yang dianggap biasa. Hal ini wajar kerana masih sangat sedikit daripada kaum muslimin kita, orang-orang yang benar-benar faham tuntutan syariah. Sedikit juga orang yang berkemahuan untuk belajar dan mendalami bab munakahat ataupun tentang institusi keluarga tadi. Maka dari itu kita lihat seseorang, kebiasaan yang kerap kita saksikan, seseorang memasuki rumah orang lain tanpa meminta izin. Atau kita dapati seseorang mengintip ke dalam rumah ataupun melalui tingkap orang lain kerana si tuan rumah tak menjawab salamnya ataupun setelah diminta izin tidak dijawab. Masih banyak kaum muslimin yang menganggap ia adalah sebagai perbuatan yang normal dan tidak salah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman tadi dalam surah An-Nur ayat 59, "Wahai orang-orang yang beriman, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum." Janganlah kamu memasuki rumah yang bukan rumah-rumah kamu, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sehinggalah kamu meminta izin ataupun kamu memberi salam. Apatah lagi bila tuan punya rumah termasuk kerabat ataupun sahabat yang dekat dengannya, maka sama sekali tidak menyedari bahawa perbuatan seperti itu merupakan perbuatan dosa yang dapat membawa mudarat dan sangat bahaya. Sebagaimana kita lihat fenomena yang berlaku sumbang mahram antara bapa dengan anak tiri, antara ipar dua lelaki perempuan, dan begitu juga ibu bapa memasuki kamar tempat tidur anak-anak perempuan mereka ataupun anak-anak gadis ataupun remaja memasuki bilik peraduan ibu bapa mereka tanpa meminta izin. Maka dari itu, rumah ataupun institusi keluarga pada hakikatnya adalah hijab, yakni satu benteng bagi seseorang di dalamnya. Seseorang itu biasa membuka aurat di dalam rumahnya ataupun di dalam kamar tempat tidurnya. Maka dari itulah Islam meletakkan beberapa syarat ataupun meletakkan norma-norma, adab-adab bagaimana kita hendak memasuki rumah, hatta rumah kita sendiri ataupun tempat tidur anak perempuan kita ataupun sebagainya. Maka pada minggu ini kita akan ambil adab meminta izin
ketika kita nak memasuki bilik tidur kedua ibu bapa kita sebagaimana. Jadi ada yang bertanya, adakah perlu kita meminta izin nak masuk bilik ibu bapa kita ataupun tempat peraduan kita ataupun tempat peraduan kedua ibu bapa kita ataupun bilik tempat peraduan anak perempuan kita ataupun begitu juga antara ipar duai, bilik abang ipar, kakak ipar dan sebagainya. Maka kita lihat Islam telah meletakkan beberapa adab-adab di kalangan ahli keluarga untuk mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini. Maka itu kaedah Islam mengatakan, dalam istilah usul fiqh dikatakan saddu zari'ah. Maknanya menutup pintu-pintu yang boleh terjerumus ke dalam perkara yang bahaya tadi. Seterusnya, dalam kita lihat bilik kedua ibu bapa kita, tempat peraduan. Pada minggu ini kita akan ambil tentang bagaimana adab-adab untuk kita masuki bilik ibu bapa kita. Ataupun di sana ada waktu-waktu larangan, 3 aurat, 3 waktu yang tidak dibenarkan. Begitu juga anak-anak perlu meminta izin. Sebagaimana kita telah melihat fenomena di negara-negara barat budaya, anak-anak, ibu bapa, teman-teman begitu bebas keluar masuk bilik ibu bapa mereka ataupun bilik bapa mertua mereka ataupun ibu mertua mereka ataupun abang ipar mereka ataupun adik ipar mereka, sehingga berlakunya sumbang mahram dan kemaksiatan, sehingga kita lihat keluarga di negara barat, sebahagian keluarga negara barat telah menjadi keluarga 69 yang sangat membahayakan. Dan seterusnya, janganlah kita mengganggu maknanya privacy kedua ibu bapa kita. Pada waktu-waktu yang tertentu tidak boleh anak-anak sesuka hati menceroboh masuk ke kamar kedua ibu bapanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala seterusnya pada surah An-Nur ayat 59, 60 dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhallazina amanu ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر حين تضعوا ثيابكم من الظهيرة ومن بعد الصلاة العشاء 3 أورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن توفون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Sekali lagi Allah menyeru, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah hamba-hamba kamu ataupun pembantu rumah kamu dan orang-orang yang belum baligh dari kalangan kamu meminta izin kepada kamu sebelum masuk ke tempat kamu dalam 3 masa, iaitu sebelum salat fajar ataupun subuh dan ketika kamu membuka pakaian kamu kerana kepanasan tengah hari ataupun sesudah salat isyak, kerana itu sudah masanya untuk berehat dan beradu. Itulah 3 masa bagi kamu yang biasanya terdedah aurat kamu padanya. Jadi inilah yang mana kita lihat adab-adab, bagaimana langkah-langkah berhati-hati. Islam telah menyediakan etika-etika yang tertentu. Sekali lagi Allah menyeru, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah hamba-hamba kamu, anak-anak yang belum baligh dari kalangan kamu meminta izin sebelum masuk ke tempat tidur kamu dalam 3 masa tadi yang telah disebut, sama ada sebelum solat subuh, ketika kamu membuka pakaian kamu kerana kepanasan tengah hari, ataupun selepas asar
setelah kamu pulang daripada tempat kerja, biasanya seorang itu mau masuk ke kamarnya untuk berehat atau menukar pakaian, ataupun sesudah solat Isya. Itulah 3 masa bagi kamu yang biasanya terdedah aurat kamu padanya. Maka dari itu mereka tidak mau diganggu tadi. Namun demikian, muslimin muslimat penonton di rumah, Allah Subhanahu wa taala memberikan satu pengecualian selain daripada 3 waktu tadi. Kamu dan mereka tidaklah bersalah. Kemudian daripada 3 masa yang telah tersebut, kerana mereka orang-orang yang selalu keluar masuk kepada kamu, dan kamu masing-masing sentiasa berhubung rapat antara satu dengan yang lain kerana ada kepentingan. Seperti kita lihat anak-anak yang kecil mungkin ada kepentingan dengan ibu bapa mereka, ataupun pembantu-pembantu rumah kamu yang hendak masuk ke kamar kamu untuk membersihkan. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya yang menjelaskan hukum-hukumnya. Dan ingatlah, Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Jadi Allah tekankan bahawa Allah Maha mengetahui dan lagi bijaksana. Kadang-kadang kita menggunakan logik akal, apa salahnya? Bukan rumah orang lain, bukan bilik orang lain, bilik ibu bapa kita. Ada juga yang mengatakan apa salahnya kita masuk ke kamar anak menantu perempuan kita, ataupun anak-anak perempuan kita, ataupun antara bapa tiri dengan anak tiri. Mereka mengatakan tak apalah, ini kita understanding atau sebagainya. Maka itu bukanlah sesuatu yang alasan yang boleh diterima, kerana Islam sangat berhati-hati tentang pergaulan percampuran bebas hatta di kalangan ahli keluarga sendiri. Dan firman Allah Subhanahu wa taala selanjutnya dalam surah An-Nur ayat 59, wa idza balagal atfalu minkumul hulum falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablikum kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Dan apabila kanak-kanak dari kalangan kamu telah baligh ataupun telah mumayyiz, maka hendaklah mereka meminta izin sama seperti cara orang-orang dewasa yang cukup umur yang tersebut dahulu. Ini dengan meminta izin. Dan pada ujung ayat tadi Allah mengatakan wallahu alimun hakim. Allah Maha mengetahui lagi bijaksana tentang pintu-pintu, langkah-langkah yang boleh terjerumus kepada maksiat ataupun zina ataupun sumbang mahram. Jadi sebab itulah kita kena sentiasa berhati-hati. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya yang menjelaskan hukum-hukumnya. Dan ingatlah Allah Maha mengetahui lagi bijaksana tentang apabila Allah meletakkan beberapa adab-adab, hukum-hukum pergaulan di kalangan ahli keluarga sendiri. Dan seterusnya, ayat yang ke-60 tentang perempuan tua yang telah putus kedatangan haid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal qawa'idu minan nisa'il lati la yarjuna nikahan falaysa 'alayhinna junah ay yada'na thiyabahunna ghayra mutabarrijat bizina wa an yasta'fifna khairul lahunna wallahu sami'un alim. Dan mana-mana perempuan tua ataupun sudah di usia senja yang telah putus kedatangan haid, yang tidak mempunyai harapan keinginan untuk berkahwin, maka tidak ada salahnya bagi mereka menanggalkan pakaian luarnya dengan tidak bertujuan mendedahkan perhiasan mereka ataupun aurat mereka. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan qawaid? Yakni perempuan yang sudah lanjut usia, yang telah putus kedatangan haid ataupun menopause. Jadi di antara pengertiannya kalau boleh kita ambil, yang pertama sekali
perempuan yang sudah lanjut usianya. Ada 4 perkara. Yang pertama, yakni mereka yang dibenarkan untuk melepaskan pakaian luarnya. Yang pertama, perempuan yang sudah lanjut usianya. Yang kedua, perempuan yang telah putus kedatangan haid. Yang ketiga, perempuan yang sudah tidak boleh beranak ataupun menopause. Yang keempat, perempuan yang tidak mempunyai hasrat untuk berkahwin ataupun menikah. Maka mereka diberi kelonggaran boleh menanggalkan pakaian luar mereka. Jadi apabila dikatakan pakaian luar, apakah yang dimaksudkan di sini? Yakni yang biasa dipakai. Dipanggil abaya. Ataupun pakaian yang nak menutup perhiasan pakaian mereka yang di dalam tadi. Jadi sesungguhnya perempuan yang telah lanjut usia sudah tidak mengalami haid ataupun sudah tidak boleh beranak, menopause, serta tidak mempunyai hasrat untuk berhias-hias dan menikah. Maka tiada dosa bagi mereka melepaskan pakaian luar mereka yang dikatakan abaya ataupun rida dan penutup kepala yang dikenakan atas kerudung. Tafsir Munir, juz yang ke-9, muka surat 579. Jika memang mereka tiada bermaksud menampakkan perhiasan tersembunyi mereka seperti rambutnya, lehernya, betis dan sebagainya, maka itu mereka kenalah sentiasa berhati-hati. Namun Allah tetap mengatakan sehinggalah tiada dosa atas mereka melepaskan pakaian luar mereka, abaya ataupun rida, sehingga sisa kecantikan pada diri mereka itu sudah tidak ada lagi. Adapun jika mereka masih memiliki, walaupun usia sudah lanjut, tapi wanita ini ataupun perempuan itu masih mempunyai sisa-sisa kecantikan pada diri mereka yang sudah tidak ada lagi. Adapun jika masih memiliki keinginan untuk berhias ataupun berdandan, seperti golongan artis, selebriti, walaupun usia sudah lanjut, 60, 70, mereka masih nak berdandan, berhias diri, maka hukumnya haram bagi mereka melepaskan pakaian luar mereka sehingga boleh menarik perhatian lelaki yang tidak diingini. Semua itu selama tidak sampai menyebabkan ada bahagian aurah yang terbuka, kata Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili tadi. Jadi perbuatan mereka menjaga kehormatan. Namun Allah mengatakan wa an yasta'fifna khairul lahunna wallahu sami'un alim. Namun keharusan untuk mereka menanggalkan pakaian luar mereka, Allah tetap berfirman lagi dalam pada itu perbuatan mereka menjaga kehormatan mereka dengan tidak menanggalkan pakaian luar itu adalah lebih baik bagi mereka. Dan ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui tadi. Wallahu sami'un alim. Allah menekankan bahawa Allah Maha mendengar, Maha mengetahui tentang selok-belok kamu, pergaulan kamu, antara suami isteri, antara anak dengan ayah, antara bapa tiri dengan anak tiri, antara ipah duais, lelaki perempuan dan sebagainya. Allah Maha mengetahui. Mengapa Allah meletakkan batasan-batasan itu? Dan bagi mereka itu adalah lebih baik mereka bersifat iffah, menahan diri dan hati-hati dengan tetap menutup aurat secara sempurna dan lekap dengan mengenakan pakaian luar. Lebih utama bagi mereka. Itu dikatakan oleh tafsiran Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Dan seterusnya kita lihat tentang pergaulan mereka yang selain daripada itu. Dan dikatakan ada firman Allah Subhanahu wa taala selanjutnya, laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an au ashtata
fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatun thayyibah kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Tidak juga menjadi salah bagi kamu kalau sekiranya diundang untuk jamuan makan kenduri, makan bersama-sama ataupun berasing-asing, maka apabila kamu masuk ke mana-mana rumah, hendaklah kamu memberi salam kepada sesiapa sahaja atau penghuni rumah, kamu dengan memohon kepada Allah cara hidup yang berkat lagi baik tadi. Sekali lagi Allah tekankan, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayat yang menjelaskan tentang hukum-hukumnya, tentang pergaulan, tentang sebagaimana saya sebutkan tentang safety social distancing tadi. Maknanya bagaimana penjarakan, penjagaan sosial yang selamat tadi. Dan seterusnya, simpulannya daripada ayat 58, 59, 60 dan 61 tadi. Yang pertama, pertanyaan, adakah wajib meminta izin dari sesama mahram? Sesama mahram tu maknanya antara ayah, ibu, adik, beradik, ipar, duai dan sebagainya. Diriwayatkan seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perlukah aku meminta izin dari ibuku sendiri? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya. Pemuda itu bertanya lagi, ibuku tiada sesiapa yang berkhidmat. Ibuku hanya hidup sendirian. Tak ada sesiapa yang nak berkhidmat untuknya kecuali aku tadi. Maka perlukah aku tetap meminta izin setiap kali aku nak masuk rumah mereka ataupun kamar tempat peraduan mereka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menjawab, apakah kamu suka melihat ibu kamu dalam keadaan tidak berpakaian ataupun dikatakan berbogel? Kata pemuda itu, tidak. Maka Rasulullah SAW menjawab lagi, maka itu mintalah izin daripadanya, yakni ibu kamu. Walaupun ibu kamu sendiri, yakni apabila kamu nak keluar masuk kamar tempat peraduan mereka, yakni wajib kamu meminta izin. Kesimpulannya, muslimin muslimat, sidang penonton di rumah, pengharusan kanak-kanak yang belum balik supaya memasuki kamar ibu bapa mereka kecuali 3 waktu yang telah disebut, sama ada min qabli salatil fajr, yakni sebelum solat subuh ataupun selepas asar, waktu kamu pulang dari kerja dan kebiasaan kamu akan tidak berpakaian lengkap ataupun kamu hendak bertukar pakaian. Atau min ba'di salatil isya, ataupun sesudah solat isya. Itulah 3 waktu aurat yang dikatakan larangan. Jadi apakah hikmahnya dibolehkan kanak-kanak boleh masuk ke dalam kamar selain waktu selain waktu tersebut, yakni kerana ada keperluan mereka pada ibu bapa mereka. Seperti kalau kita lihat anak-anak yang belum baligh, yakni mereka ada keperluan untuk masuk keluar bilik ibu bapa mereka, kerana ada keperluan. Sama ada mereka mungkin nak tukar pakaian ataupun hendak makan, minum dan sebagainya, sudah pasti dia akan mencari ibunya ataupun bapanya. Yang ketiga, seluruh suruhan, arahan kepada anak-anak yang sudah baligh untuk meminta izin setiap kali ingin masuk ke kamar peraduan ibu bapa mereka. Mana inilah pergaulan yang sangat sempurna yang telah digariskan oleh Islam tadi. Yang keempat, keharusan bagi wanita
yang tiada keinginan nafsu untuk menanggalkan pakaian luar mereka yang dikatakan abaya, dengan tiada bertujuan untuk menunjuk perhiasan tubuh badan mereka. Yang kelima, tetapi bagi mereka yang tetap menjaga kehormatan maka adalah lebih baik. Ini bagi wanita yang sudah lanjut usia, jika mereka tetap menjaga kehormatan diri mereka dengan mengenakan pakaian luar itu adalah lebih baik. Yang keenam, pengecualian. Bagi orang yang buta, timpang dan sakit, bagi hukum-hukum di atasnya, yakni menziarahi kaum saudara mereka, kerabat mereka dan sebagainya, namun hendaklah mereka meminta izin dan memberi salam untuk keluar masuk rumah saudara mara mereka. Yang ketujuh, keharusan bagi mukmin untuk berkumpul di rumah kaum kerabat mereka jika diundang ada jamuan, kenduri, makan, minum, asalkan mereka menjaga adab-adabnya, di antaranya adab-adab ziarah dan meminta izin dan memberi salam. Kelapan, keharusan untuk masuk ke rumah sahabat ataupun sesiapa yang memiliki kunci pintu rumah itu. Kalau sekiranya ada sahabat yang diizin, diberikan kunci pintu rumah kerana ada kepercayaan. Yang kesembilan, sebaik-baiknya akhlak ialah untuk memberi salam hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sehinggalah kamu meminta izin, memberi salam dan meminta izin ke mana pun rumah yang dituju. Itulah yang mana kita lihat bagaimana sangat berhati-hatinya Islam dalam menjaga batas-batasan. Dan dikatakan fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakah tayyiban kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Hatta apabila kamu memasuki rumah dari rumah-rumah yang hendak kamu memberi salam, hatta kalau sekiranya rumah kamu sendiri, kalau sekiranya tidak ada orang di rumah, yakni kita tetap memberi salam, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Jadi hendaklah kamu memberi salam kepada penghuninya, yang bererti memberi salam itu adalah meminta izin kepada dirimu sendiri, sama yang ditetapkan dari sisi Allah, yang diberi berakat dengan memberi salam. Kerana memberi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu menunjukkan maknanya apa? Selamat sejahtera dan rahmat Allah dan barakat Allah ke atas mereka. Jadi begitulah keadaan. Kita lihat ada hadis-hadis yang menganjurkan supaya kita membaca basmalah sebelum kita nak masuk rumah kita sendiri. Idza dakhala ar-rajulu baitahu fa dzakara Allahu 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala syaitan la mabita lakum wala 'asha. Apabila kamu masuk ke rumah kamu sendiri, kemudian kamu berzikir bismillahirrahmanirrahim ataupun dengan mengucapkan salam ketika kamu masuk dan ketika akan makan, maka syaitan pun berkata kepada teman-teman, maka malam ini tidak ada tempat untuk kita bermalam, dan begitu juga tidak ada makan malam untuk kalian. Jadi pulanglah. Jadi begitulah kalau kita lihat berakatnya, walaupun rumah kita sendiri, apabila kita balik tengah-tengah malam, dengan kita memberi salam kepada ahli keluarga kita, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kemudian masuk rumah dengan membaca basmalah, maka syaitan akan berpaling kerana tak dapat masuk dan tidak dapat jamuan makan malam.
Begitu juga mencukupi, mencukupkan dengan membaca basmalah. Ada yang mengatakan begitu, mengikut sebagainya. Jadi itulah yang mana kita lihat langkah-langkah adab-adab ziarah, dan begitu juga memasuki bilik kedua ibu bapa kita tempat peraduan. Itu pun Islam telah mengajar, yakni ada waktu-waktu yang tertentu yang tidak boleh kita sesuka hati keluar masuk. Maknanya perlu ada disiplin dan adab-adab, sama ada ketika kita nak masuk rumah ataupun begitu juga tempat peraduan ibu bapa kita, sama ada sebelum subuh ataupun selepas asar, ketika itu kita sedang menukar pakaian ataupun menanggapkan pakaian, ataupun sesudah salatul isya. Jadi itu yang mana kita lihat begitu cantiknya Islam dalam menjaga institusi keluarga. Sebab itulah dinasihatkan kepada kaum muslimin, hendaklah mereka mempelajari bab-bab munakahat, bab-bab pergaulan antara ahli keluarga. Begitu juga tentang adab-adab kita hendak keluar masuk rumah kita sendiri, ataupun kita nak memasuki kamar tempat peraduan ayah ibu kita, hatta antara abang ipar, adik ipar, kakak ipar ataupun bapa tiri nak masuk ke dalam kamar anak perempuan ataupun anak tirinya, ataupun hatta kita, anak perempuan kita ataupun anak gadis kita, kita juga perlu meminta izin, kerana mereka juga ada hak untuk menjaga privasi dan kehormatan diri mereka. Jadi sehingga insya-Allah kita bersambung lagi pada tafsir yang bersiri akan datang tentang beberapa adab-adab lain, dan begitu juga etika-etika yang telah digariskan oleh Islam supaya kita senantiasa hidup aman, damai dan keharmonian dan melahirkan zuriat-zuriat yang salihah. Marilah sama-sama kita berdoa. Allahumma la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana waj'alna muslimina lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum.